Bismillahirrahmanirrahim ini, ya, kalau kita lihat di dalam syarah kitab Bidayatul Hidayah ni, antaranya sahabat-sahabat boleh cari kitab yang dinamakan sebagai kitab Maraqil Ubudiyah. Kitab Maraqil Ubudiyah ni dikarang oleh ulama besar Nusantara, Syekh Nawawi Al-Bantani, rahimahullah ta'ala, ulama daripada Banten. Jadi dalam kitab beliau, disebutkan mengapa maksudnya Bismillahirrahmanirrahim ini, apa dia punya faedah, fawaid yang boleh kita dapat. Jadi disebutkan Bismillahirrahmanirrahim itu ada 4 kalimat. Ada 4 kalimat dia. Pertama, Bismi, dengan nama. Yang kedua, Allah. Yang kedua, Allah. Yang ketiga, Ar-Rahman. Dan yang keempat adalah Ar-Rahim. Maknanya ada 4 kalimat ketika mana seseorang membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita lihat ulama bila baca Bismillah, dia punya kefahaman beza dengan kita. Kita Bismillah sebab mungkin kita nak makan ataupun kita nak minum. Jadi Bismillah, ulama ini memahami makna isyarat yang ada pada kalimah atau perkataan ataupun kalamullah itu. Pertama, ulama mengatakan, Bismillah itu 4 kalimatnya menunjukkan isyaratun ila i'anatillah, iaitu menunjukkan isyarat pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya ala syaitan, untuk melindungi diri daripada syaitan. Bismillah ni boleh lindung daripada syaitan, Ustaz. Betul. Kenapa? Dalam suratul A'raf ayat 17, Allah Ta'ala berfirman, la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Sadaqallahul azim. Boleh rujuk surah A'raf. Apa kata Allah Ta'ala? Iaitu diberikan kepada mereka itu min baini aydihim, iaitu di hadapan mereka, wa min khalfihim, di belakang mereka, wa an aymanihim, di kanan mereka, wa an syama'ilihim, di kiri mereka. Maknanya 4 kalimah Bismi, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, itu menunjukkan kepada 4 arah. Bila mana kita membaca 4 kalimat ini, maka keempat-empat arah kita ini dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada was-was tu tak sampai kepada kita, kerana ada kalimah nama Allah. Itu kehebatan, keagungan Bismillahirrahmanirrahim. Baik, itu jangan tinggal bila kita nak buat sesuatu. Kita nak buat, nak naik motor ke, nak makan apa ke, kita nak menolak mudarat daripada apa yang kita nak buat itu, maka mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang pertama. Yang kedua, kata ulama, 4 kalimat itu tadi Bismillah, 2, Ar-Rahman, Ar-Rahim, 3 dan 4. 4 kalimah itu menunjukkan kepada annal ma'asil mu'minin, sesungguhnya maksiat orang mukmin itu fi arba'ati aujah, iaitu ada 4 sudut. Maknanya kita buat maksiat pada Allah ni ada 4 sudut. Ada 4 sudut. Apa dia 4 sudut itu? 4 perkara itu. Yang pertama, fisirri, iaitu maksiat dalam hati kita. Penyakit. Nanti akan disebut penyakit-penyakit yang kita kena buang dalam kitab ini. Penyakit-penyakit hati. Takabur, penyakit riak, penyakit hasad, penyakit ujub. Yang ni yang merosakkan ibadah kita. Jadi sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu kita panggil apa? Kita panggil dosa yang pertama. Maknanya dosa apa? Dosa apa yang kita buat tadi? Pertama, dosa sir, dalaman kita. Kita pun kadang tak sedar kita buat dosa tu. Yang kedua adalah dosa alaniyah, dosa secara zahir. Maksiat zahir lah kita panggil. Jadi dosa kita mengumpat, mencaci, menghina dan sebagainya, itu dosa juga. Dan yang ketiga adalah dosa di waktu malam. Apa dosa di waktu malam ni? Dosa masing-masing lah. Mungkin sekarang ni kerajaan tak bagi keluar malam kan, kerana mesti patuh SOP. Contohlah langgar SOP kan, langgar SOP boleh jadi dosa juga kan, sebab itu perintah daripada ulul amri. Apa lagi dosa-dosa di waktu malam? Mungkin di waktu malam ada orang mencuri dan sebagainya.
buat benda-benda yang kita tidak tahu. Dan juga wan nahar, dosa di siang hari. Maka dosa itu ada 4. Kita sebut tadi ada 4 sudut dia. Dosa hati, dosa zahir, dosa ketika malam dan juga dosa ketika siang. Ya. Fa'atahum hadhihi, maka Allah Taala memberi hadhihi. Hadhihi maknanya rujuk kepada kalimah basmalah tadi. Maknanya Allah memberi kalimah bismillah 4 kalimat tadi untuk Allah apa? Liyaghfiraha, Allah mengampun, Allah memberi keampunan kepadanya. Ini kepada orang yang beramal dengan bismillahirrahmanirrahim. Nampak saja 4 kalimat, tapi kalimat yang masya-Allah tabarakallah. Ya, ketika turunnya suratul Fatihah, kalau kita baca dalam asbabun nuzul, ya, penurunan, sebab-sebab penurunan, ya, kalau kita lihat bagaimana surah Fatihah ini turun dalam keadaan begitu agung sekali, dibawa oleh ribuan malaikat. Ini kehebatan yang ada, ya, dan kalimah ataupun ayat yang pertama dalam suratul Fatihah itu adalah Bismillahirrahmanirrahim. Jadi terjawablah mengapa ulama-ulama itu seringkali memulakan sesuatu dengan basmalah atau dengan Bismillahirrahmanirrahim.